Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbin fa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una warzuqna 'ilman yuqarribuna ilaika rabbil alamin. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil وافتح علينا فتوح العارفين بك يا رب العالمين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Alhamdulillah, segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala, salawat dan salam pada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, juga pada para sahabat dan tabi'in, para ulama al-amilin. Semoga Allah Subhanahu wa taala memberikan kita ilmu yang bermanfaat, menjaga kesehatan kita selalu, menjaga keluarga kita dan diri kita, juga orang-orang yang kita cintai daripada segala penyakit dan perkara-perkara yang dapat menjejaskan kesehatan dan menghalangi kewajiban kita dari melakukan sebagai seorang mukmin. Rekan-rekan sekalian dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, berjumpa kembali kita dalam sesi kuliah Ahad yang biasa kita laksanakan setiap hari Ahad petang pada pukul 8 malam, dan insya Allah dalam beberapa menit ini, dalam setengah jam atau lebih, kita akan berbincang berkenaan dengan kitab Kemuliaan Ahli Hadis atau Syaraf Ashabil Hadis yang ditulis oleh Imam Al-Khatib Al-Baghdadi, dan saya terjemahkan dengan tajuk Kemuliaan Ahli Hadis. Dan pada perbincangan kali ini sengaja saya memilih satu subtajuk yang dibuat oleh Imam Al-Khatib dalam kitab tersebut. Subtajuk tersebut menyebutkan membujuk anak mencintai hadis. Dan sebelum ini kita telah berbincang berkenaan dengan bagaimana ulama salaf mengusahakan agar kanak-kanak menyukai hadis, dan saya pun telah membawakan berbagai ucapan para ulama, antaranya Imam Syafi'i yang memberikan penekanan atas kepentingan mendidik anak dan mengajarkan mereka pelbagai hukum hakam berkenaan dengan agama Islam dan juga adab-adab yang mesti mereka laksanakan sebagai seorang mukmin. Nah, pada kesempatan kali ini kita akan melanjutkan perbincangan tersebut, akan tapi dalam tajuk yang baru, yaitu membujuk anak mencintai hadis. Imam Al-Khatib Al-Baghdadi meriwayatkan daripada Muhammad bin Ahmad bin Rizq. Beliau mengkhabarkan kami, Muhammad bin Hasan bin Ziyad An-Naqash mengkhabarkan kami, Muhammad bin Mahmud Abu Umar memberitahu kami Dinasa. Humaid bin Zanjawai memberitahu kami, Ibrahim bin Muhammad Al-Firyabi memberitahu kami, An-Nadhr bin Haris memberitahu kami, aku mendengar Ibrahim bin Adham berkata. Jadi ini adalah sebuah hadis, sebuah riwayat yang berasal daripada seorang ulama bernama Ibrahim Ibn Adham. Nanti kita akan bincangkan sedikit berkenaan dengan beliau. Aku mendengar Ibrahim bin Adham berkata, qala li abi ya bunayya utbu bil hadis fakullama sami'ta hadisan wa hafiztahu falaka dirham fatalabtul hadisa ala hadza. Kata Ibrahim ibn Adham, ayahku berkata kepadaku, wahai anakku, pelajarilah hadis. Setiap kali engkau mendapat dan menghafal satu hadis, aku akan memberimu 1 dirham. Aku lalu mempelajari hadis karenanya. Ini adalah ucapan yang dibawakan oleh Imam Al-Khatib Al-Baghdadi daripada, sekali lagi, Ibrahim Ibn Adham, seorang ulama yang sangat besar di zamannya. Sekarang kita nak bercerita sedikit berkenaan dengan Imam Ibrahim Ibn Adham ini. Siapa beliau? Beliau ini adalah seorang ulama, tuan-tuan, seorang ulama yang terkenal dalam bidang tasawuf. Beliau wafat pada tahun 162 Hijrah di Syam, dan terkenal sangat-sangat soleh, sangat alim, dan sangat zuhud. Pada masa yang sama beliau juga sebenarnya adalah seorang perawi hadis. Jadi ramai tokoh-tokoh ulama kita yang mereka alim dalam hadis, alim juga dalam ilmu yang lain, dan juga sangat-sangat soleh dan sangat zuhud. Ya, sangat terkenal kezuhudan mereka. Akan tapi Ibrahim bin Adham ni, walaupun sekali lagi terkenal dalam seorang perawi yang seorang ahli hadis yang banyak ilmu,
akan tapi nama beliau kebanyakannya adalah lebih dikenal dalam ilmu tasawuf, ilmu tazkiyatun nafas, dan diiktiraf sebagai ulama yang sangat-sangat penting dan selalu menjadi rujukan. Ucapan-ucapan hikmah keluar selalu daripada lidah beliau dan selalu menjadi panutan para ulama di berbagai zaman. Nah, menurut Imam Al-Qushairi dalam kitab Risalah Al-Qushairiyah, sebenarnya Ibrahim bin Adham ni sebelumnya adalah seorang anak orang kaya. Ayah beliau seorang yang cukup kaya, memiliki tanah yang luas, memiliki harta yang berlimpah. Namun begitu Ibrahim bin Adham pada akhir apabila mencapai usia dewasa, beliau meninggalkan semua itu, lalu kemudian hidup menjadi seorang yang sangat sederhana dalam hidupnya dan meninggalkan semua harta benda peninggalan ahli keluarganya, harta pusaka ahli keluarganya ditinggalkan semua dan memilih gaya hidup sebagai orang yang biasa, miskin, dan orang yang hidup zuhud, jauh daripada kenikmatan dunia. Namun begitu, sekali lagi, beliau kemudian terkenal sebagai seorang yang sangat saleh. Terkenal orang sangat saleh, sangat zuhud, dan terkenal di kalangan para ulama. Dikatakan apabila beliau masuk ke dalam berjalan sampai datang ke Madinah, ada seorang ulama besar bernama Muhammad bin Ajlan. Apabila berjumpa dengan Ibrahim bin Adham, beliau terus sujud syukur. Kenapa beliau sujud syukur? Apabila ditanya, beliau mengatakan, sajadtu lillahi syukran hina ra'aituk. Saya sujud syukur kepada Allah Subhanahu wa taala karena diberikan peluang untuk berjumpa dengan engkau. Masya Allah. Ini Muhammad bin Ajlan, tuan-tuan, seorang ulama Madinah yang ramai murid dan terkenal alim, banyak hadis yang beliau riwayatkan. Akan tapi apabila berjumpa dengan Muhammad bin Adham, beliau menjadi sangat bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala karena diberi peluang dan kemuliaan untuk berjumpa dengan Ibrahim bin Adham. Bermakna bahwa orang ini bukan orang calang-calang, ini orang besar di kalangan para ulama pun sangat terkenal. Nah, Imam Ibnu Mubarak, nanti kita akan berbincang pada masa yang lain berkenaan dengan Imam Ibnu Mubarak, juga salah seorang ulama yang sangat alim di kalangan tabi'in. Imam Ibnu Mubarak bercerita berkenaan dengan Ibrahim bin Adham ni. Beliau pernah berjumpa dengan Ibrahim bin Adham dan pernah bergaul dengannya dan tahu bagaimana cara hidup beliau. Apa yang diceritakan oleh Imam Ibnu Mubarak apabila berbincang berkenaan dengan Ibrahim bin Adham. Beliau mengatakan, walahu fadlun fi nafsihi sahib sarair. Ibrahim bin Adham ni memiliki kemuliaan dalam dirinya dan dia memiliki pelbagai rahsia-rahsia di dalam dirinya. Ini bukan ulama biasa. Dia bukan setakat belajar ilmu-ilmu syariat saja, akan tapi dia punya rahsia di dalam hatinya yang hanya Allah saja, antara dia dengan Allah saja yang tahu. Bermakna ada sir, ada rahsia yang sangat besar antara Ibrahim bin Adham dengan Allah Subhanahu wa taala. Walaupun beliau terkenal sebagai wali Allah, walaupun beliau terkenal sangat saleh, akan tapi kata Imam Ibnu Mubarak, wa ma ra'aituhu yuzhiru tasbihan wala syai'an minal khair. Walaupun beliau terkenal sangat alim, terkenal sangat soleh, terkenal sangat zuhud, tapi tak pernah satu kali pun saya nampak beliau menzahirkan tasbih. Apa maknanya tak menzahirkan tasbih? Maknanya dia tak di depan orang dia tak pegang tasbih, dia di depan orang dia tak macam menunjukkan bahwa dia sering zikir, sering menyebut nama Allah Subhanahu wa taala, atau sering menunjukkan berpakaian macam orang yang zuhud, orang yang sufi dan lain sebagainya. Tak. Walaupun beliau terkenal zuhud, terkenal saleh, tapi beliau sembunyikan perkara itu semua. Sebab beliau tak nak tunjukkan, tak nak riya, tak nak pujian manusia. Berbeza dengan kita, tuan-tuan. Kita baru belajar ilmu sedikit, serban lebih besar daripada ilmu kita. Kita baru belajar ilmu agama sedikit, tapi jubah lebih lebih besar daripada masyaikh-masyaikh yang ada di Masjidil Haram. Berbeza dengan Ibrahim bin Adham.
Sekalipun beliau orang yang sangat soleh, orang yang sangat alim, orang yang sangat zuhud, tapi beliau tak nampakkan perkara itu di hadapan manusia. Sebaliknya beliau tunjukkan bahwa seolah-olah saya orang biasa saja. Tak ada beza saya dengan orang lain. Ya. Wala wama ra'aituhu yuzhiru tasbihan wala syai'an minal khair, dan beliau juga tak pernah tunjukkan macam-macam ibadah yang lain. Tunjukkan apa namanya solatnya, tunjukkan puasanya, dan ini adalah adab ulama salaf saleh kita tuan-tuan. Mereka adalah orang yang paling pandai menutupi kebaikan mereka. Sebab mereka tak inginkan apa-apa pujian daripada manusia. Yang mereka inginkan adalah ridha Allah Subhanahu wa taala. Nah, wala akala ma'a qaumin qat illa kana akhira man yarfa'u yadah, kata Imam Ibnu Mubarak. Setiap kali beliau, ya, jadi Ibrahim bin Adham, setiap kali beliau makan bersama orang-orang ramai, jadi makan bersama orang ramai, kana akhiru man yarfa'u yadah, beliau adalah orang terakhir yang mengangkat tangannya. Maknanya selagi mana orang masih makan, beliau ikut makan. Kalau orang lain sudah berhenti, baru beliau berhenti. Apa maksudnya, tuan? Maksudnya adalah beliau tak nak tunjukkan bahwa dia sedikit makan. Orang lain semua kalau dia tunjukkan macam, padahal dia orang yang sedikit makan. Jadi kalau dia makan bersama orang lain, dia tak tunjukkan aku makan sedikit aja, engkau makanlah. Tak. Tapi beliau akan pura-pura macam ikut makan bersama mereka. Tunjukkan bahwa saya ni macam engkau semua. Saya ni orang biasa. Saya ni bukan sedikit makan, saya ni bukan sedikit banyak ibadah, saya ini bukan orang yang banyak zikir dan lain sebagainya. Beliau tutupi diri beliau. Beliau tak nak tunjukkan action-action macam aku berbeza dengan orang lain. Ini adalah Masya Allah salah satu sifat daripada Ibrahim bin Adham dan juga ramai para ulama salafus saleh kita yang pandai menutupi kebaikan diri dan tidak suka menzahirkan diri, tidak suka menunjukkan kebaikan diri, tidak suka menunjukkan ibadah mereka, tidak suka menunjukkan perbezaan antara diri mereka dengan orang lain. Bahkan para ulama kita selalu menunjukkan bahwa saya sama dengan yang lain, tak ada perbezaan sama sekali. Dan inilah yang mengajarkan kita arti ikhlas dan mengajarkan kita arti menjauhkan diri daripada ujub dan lain sebagainya. Nah, ada seorang ulama, ini kawan rapat Ibrahim bin Adham, yaitu Sufyan Ats-Tsauri. Beliau mengatakan, kana Ibrahim ibnu Adham yushbihu Ibrahim al-Khalil. Ibrahim bin Adham ni sifat-sifatnya macam Nabi Ibrahim al-Khalil. Jadi Ibrahim bin Adham sifat-sifatnya macam Nabi Ibrahim. Walau kana fis sahabati lakana rajulan fadilan. Sekiranya beliau hidup di kalangan sahabat Nabi, sekiranya beliau hidup di kalangan sahabat Nabi, dalam generasi sahabat Nabi, niscaya beliau pun akan menjadi tokoh besar di kalangan mereka. Jadi kalau beliau hidup di zaman Nabi ini, beliau pun pastilah orang yang paling menonjol dan orang yang paling dihormati di zaman tersebut. Nah, tuan-tuan, sekali lagi beliau Ibrahim bin Adham meninggal pada tahun 162 Hijrah, dan kata Imam Az-Zahabi, wa qabruhu yuzar. Sehingga hari ini kuburnya masih sering diziarahi oleh orang ramai. Nah, kita kembali kepada perbincangan yang dibawakan oleh Imam Al-Khatib Al-Baghdadi dalam kitab Syarah Ashabil Hadis. Ibrahim bin Adham berkata, qala li abi, ayahku berkata kepadaku, wahai anakku, pelajarilah hadis. Jadi ayahnya yang suruh Ibrahim bin Adham untuk belajar hadis. Pelajarilah hadis, belajar hadis. Setiap kali engkau mendapat dan menghafal satu hadis, aku akan memberimu 1 dirham. Jadi ini galakan daripada ayah Ibrahim bin Adham kepada anaknya untuk belajar hadis. Setiap kali engkau menghafal satu hadis, ayah bagi duit. Setiap kali engkau menghafal hadis, ayah akan bagi duit. Kata Ibrahim bin Adham, akibat daripada ucapan tersebut, aku lalu berminat mempelajari hadis karena ingin dapatkan duit dan hadiah daripada ayahnya. Dan kenapa Imam Al-Khatib Baghdadi bawakan perkara ini? Beliau ingin mengajarkan kita. Pertama, tuan-tuan, beliau ingin mengajarkan kita sebagai ibu bapa, kita mesti buatlah something yang menggerakkan minat dan menanamkan minat anak kita untuk belajar agama. Jadi
Kalau boleh berikan reward, balasan, hadiah bagi setiap kali apabila setiap kali mereka sampai kepada satu benchmark tertentu. Misalkan kita ingin anak kita menghafal Al-Quran, kita janjikan awal-awal, engkau hafal satu juzuk Al-Quran, misalkan ayah belikan handphone, misalkan engkau hafal dua juzuk Al-Quran, nanti ayah akan belikan ini, ayah belikan itu, dan lain sebagainya. Adakah itu benarkan? Dibenarkan. Dan perkara tersebut adalah bagian daripada teknik pendidikan yang diamalkan oleh para ulama salaf kita. Jadi mereka sering menjanjikan sesuatu dan memberikan reward atau balasan hadiah tertentu kepada anak-anak mereka untuk sampai kepada satu titik tertentu yang mereka kehendaki dalam pendidikannya. Dan perkara ini berkaitan dengan semua perkara-perkara yang baik. Jadi perkara-perkara yang baik sama ada berkaitan dengan pendidikan, pelajaran, misalkan macam tadi, menghafal Al-Quran, menghafal hadis. Kalau engkau hafal satu juzuk Al-Quran, ayah belikan ni, misalkan engkau hafal satu lembar Al-Quran, maka ayah akan belikan ni, satu surah ayah akan belikan ni. Begitu juga hadis, bagaimana yang dilakukan oleh ayah Ibrahim bin Adham, engkau hafal satu hadis, ayah bagi satu dirham. Kalau kita sekarang kau hafal satu hadis, ayah bagi RM50 misalkan, bagi duit berapa dolar dan lain sebagainya, itu adalah bagian daripada amalan yang diamalkan oleh salaf berkaitan dengan ilmu. Dan ada juga berkaitan dengan perkara-perkara yang baik yang lain. Termasuk apabila kita nampak kalau anak kita pada hari ini telah melakukan satu perkara yang outstanding. Misal, jarang dia menyapu lantai. Pada hari ini kita nampak dia rajin menyapu lantai. Kita jangan kedekut untuk memberikan pujian. Puji. Jangan biarkan berlalu begitu saja. Sebab dengan pujian tersebut akan berfungsi sebagai pengukuhan. Bahawa pujian ini menunjukkan bahawa apa yang dia lakukan adalah perkara baik dan esok dia akan tergerak untuk melakukan perkara tersebut lagi. Nah, begitu juga misalkan berbagai sifat-sifat yang lain. Dia melakukan salat, dia membantu orang susah, dia dapat melaksanakan mendapat kedudukan tinggi di sekolah dan lain sebagainya. Dan ini adalah bagian daripada apa yang diamalkan oleh para salafus saleh kita. Adakah perkara ini dibenarkan untuk kanak-kanak? Jadi nanti orang akan bertanya mungkin, kalau begitu nanti dia belajar bukan karena Allah Subhanahu wa taala. Dia tak ikhlas sebab dia belajar karena duit. Tak apa tuan-tuan. Anak-anak untuk langkah-langkah untuk tahapan pertama ni perlulah perlu dorongan dan motivasi dalam bentuk material. Dan nanti insya-Allah apabila dia telah terbiasa, baru dia akan belajar sedikit-sedikit yang berkenaan dengan perkara-perkara abstrak macam pahala, surga dan lain sebagainya. Dan ini pernah berlaku pada Imam Al-Ghazali. Beliau pernah bercerita, "Talabna al-ilma li ghairillah fa'abal ilmu illa ayyakuna lillah." Kata Imam Ghazali, dulu saya belajar ilmu agama asalnya adalah bukan karena Allah Subhanahu wa taala. Kenapa? Beliau dulu tuan-tuan adalah seorang anak yatim. Beliau dan abang beliau iaitu Ahmad adalah anak yatim. Ibu bapa beliau sudah meninggal dunia. Dan satu-satunya cara agar kedua-dua budak ini dapat makan adalah kalau mereka mendaftar di madrasah. Justru Imam Al-Ghazali dan saudaranya pergi ke madrasah setakat sebenarnya niatnya adalah untuk mendapatkan makanan agar menghilangkan kelaparan. Akan tapi apabila mereka sudah datang ke madrasah, kemudian belajar ilmu, ternyata beliau adalah budak genius. Lama-kelamaan kecerdasan beliau mengalahkan budak-budak yang lain, bahkan terkenal menjadi seorang ulama yang sangat hebat. Di akhir hayatnya beliau menjadi orang yang paling belajar arti ikhlas, belajar arti zuhud, meninggalkan dunia dan lain sebagainya. Itulah makna ucapan beliau. Talabna ilma li ghairillah. Asalnya kami belajar ilmu bukan karena Allah. Fa'abal ilmu illa ayyakuna lillah. Akan tapi ilmu akhirnya mengajarkan kami mengajarkan kami arti ikhlas dan arti
memberikan segalanya hanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Tak apa. Jadi tingkatan pertama, masih awal-awal lagi, tak apa. Kita didik mereka dengan reward, kita didik mereka dengan janji, berikan motivasi dalam bentuk material dan lain sebagainya. InsyaAllah apabila mereka sudah menguasai ilmu di akhir, apabila dewasa nanti, mereka akan lebih tahu bagaimana mendidik dan meluruskan niat mereka karena Allah Subhanahu wa taala. Nah, ucapan ini juga tuan-tuan dan puan sekalian, ucapan daripada Imam Ibrahim bin Adham yang mengatakan bahawa ayah beliau mendidik beliau untuk belajar hadis dan setiap kali menghafal satu hadis diberikan hadiah 1 dirham, menunjukkan juga adalah bagaimana para ulama salaf kita, keluarga ulama salaf kita, mereka sangat mementingkan pendidikan hadis dan pendidikan agama di kalangan anak-anak mereka sendiri. Dan segala sesuatu mereka usahakan. Dan mereka, segala sesuatu mereka usahakan agar anak-anak mereka terdorong, bergiat untuk mempelajari ilmu agama. Dan terutamanya adalah berkenaan dengan hadis dan baginda Nabi SAW. Dan pada hari ini tuan-tuan, kebetulan kita telah masuki bulan Rabiul Awal, yaitu bulan kelahiran baginda Nabi SAW. Sangat patut untuk kita juga berbincang berkenaan dengan baginda Nabi SAW dan bagaimana para ulama salaf kita, para ulama ahlul hadis di kalangan ulama salaf kita yang terdahulu, bagaimana mereka menanamkan kecintaan kepada baginda Nabi SAW kepada anak-anak dan ahli keluarga mereka. Saya ingin membawakan pada tuan-tuan ucapan beberapa ulama terdahulu. Antaranya adalah seorang tabi'in bernama Ismail bin Muhammad bin Sa'ad bin Abi Waqqas. Ismail bin Muhammad bin Sa'ad bin Abi Waqqas. Kita sama-sama kenal siapa Sa'ad ibn Abi Waqqas, seorang sahabat Nabi. Seorang sahabat Nabi yang dijanjikan syurga oleh baginda Nabi SAW. Dan ini adalah cucu beliau, yaitu Ismail bin Muhammad bin Sa'ad bin Abi Waqqas radhiyallahu anhu. Beliau mengatakan, kana abi yu'allimuna al-maghazi was-saraya. Beliau mengatakan, ayah saya, siapa ayahnya? Yaitu Muhammad bin Sa'ad bin Abi Waqqas. Muhammad bin Sa'ad bin Abi Waqqas adalah anak sahabat Nabi, maknanya tabi'in. Yang bercerita sekarang adalah cucu Sa'ad bin Abi Waqqas, yaitu Ismail bin Muhammad. Ismail bin Muhammad mengatakan, kana abi yu'allimuna al-maghazi was-saraya. Ayah saya, yaitu Muhammad bin Sa'ad bin Abi Waqqas, sering mengajarkan kami maghazi was-saraya. Maghazi, tuan-tuan, adalah kisah-kisah peperangan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kisah-kisah peperangan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Was-saraya, begitu juga peperangan-peperangan yang dihadiri oleh Nabi dan tidak dihadiri oleh Nabi. Itu adalah pada zaman dahulu kisah-kisah berkenaan dengan peperangan baginda Nabi diajarkan oleh para sahabat kepada anak-anak mereka. Lalu anak-anak mereka mengajarkan lagi kepada anak-anak mereka. Begitu seterusnya hingga cerita-cerita tersebut kemudian dihimpun dan menjadi satu ilmu tersendiri yang pada hari ini dikenal dengan ilmu sirah. Jadi ilmu sirah asalnya adalah ilmu maghazi. Justru sejak awal dulu para ulama tidak menulis kitab yang bernama kitab sirah. Akan tapi kitab pertama yang mereka tulis adalah kitab maghazi, seperti maghazi Muhammad bin Ishaq al-Waqidi, maghazi Ibn Hisham, maghazi Urwah dan lain sebagainya. Sebab asal kitab sirah adalah maghazi, yaitu berkenaan dengan kisah peperangan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan kisah-kisah tersebut diajarkan sekali lagi, direkod, dihimpun, kemudian diceritakan semula oleh para sahabat Nabi kepada anak-anak mereka, kepada cucu-cucu mereka. Nah, ini termasuk salah seorangnya adalah Muhammad bin Sa'ad bin Abi Waqqas
yang mengajarkan maghazi dan sirah baginda Nabi kepada anak-anaknya. Beliau mengatakan, ya bunai, innaha syarafu abaikum, fala tudayyi'u zikraha. Beliau mengatakan, wahai anakku, kisah maghazi dan sirah ni, dia adalah kemuliaan ayah-ayahmu. Dulu kemuliaan datuk ayah datukmu. Maka janganlah engkau membiarkan atau mengabaikan perkara tersebut. Jadi ini yang dilakukan oleh sahabat Nabi, tuan-tuan. Dan sebagaimana yang kita tahui pada hari ini, sirah mengandungi pelbagai cerita-cerita, kisah-kisah benar dan nyata. Bagaimana baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam menerima wahyu, bagaimana baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam menghadapi musuh yang menghalangi dakwah baginda, bagaimana baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam berinteraksi dengan para sahabat, bagaimana baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala, bagaimana Nabi sallallahu alaihi wasallam memperlakukan ahli keluarga, istri dan anak-anaknya, dan semua perkara yang berkaitan dengan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pada hari ini sirah mengandungi perkara tersebut dan hadis juga mengandungi perkara tersebut. Dan dalam tradisi umat Islam, bagaimana para ulama, para sahabat mengajar dan mendidik anak-anak mereka, mereka mengajarkan sirah kepada anak-anak sebagaimana mereka mengajarkan Al-Quran. Bagaimana pentingnya belajar Al-Quran, begitu juga pentingnya belajar berkenaan dengan sejarah kehidupan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan perkara ini disebutkan oleh cucu baginda Nabi, yaitu Zainal Abidin Ibn Husain Ibn Ali. Zainal Abidin adalah cucu baginda Nabi, Ali Zainal Abidin. Beliau mengatakan, kunna nu'allamu maghazi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kama nu'allamu suwar minal Quran. Kami diajarkan berkenaan dengan maghazi, sekali lagi sirah baginda Nabi, sebagaimana kami diajarkan Al-Quran. Dan kita sama-sama tahu, tuan-tuan, di dalam pendidikan kanak-kanak di zaman para sahabat dan tabi'in, perkara pertama yang diajarkan pada mereka adalah Quran. Mereka wajib mampu membaca Al-Quran, bahkan menghafal keseluruhan Al-Quran. Ini adalah perkara yang paling basic, paling asas yang diajarkan oleh, yang diberikan penekanan oleh kalangan para sahabat dan tabi'in. Nah, Ali Zainal Abidin bercerita sebagaimana kami diajarkan Al-Quran, bagaimana membaca Al-Quran sejak kecil, begitu juga kami diajarkan maghazi, sirah baginda Nabi sejak kecil. Tujuannya adalah agar sirah tersebut masuk ke dalam hati. Sirah berkenaan kisah berkenaan baginda Nabi SAW dikenal sejak kecil lagi, telah menjadi bagian daripada kehidupan mereka. Dan mungkin kalau tidak salah ucapan saya, kita boleh mengatakan bahwa superhero mereka adalah baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan mereka kenal baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan detail, bagaimana rupa baginda Nabi, bagaimana perbuatan baginda Nabi, bagaimana Nabi bercakap, bagaimana berjalan, bagaimana Nabi berfikir, lebih daripada, walaupun mereka tak jumpa dengan Nabi SAW, tapi mereka mengetahui detail perkara tersebut. Kenapa? Sejak kecil lagi diajarkan. Tapi tengok anak-anak kita sekarang, adakah mereka mengenal baginda Nabi SAW? Lebih mereka kenali daripada Superman misalkan, Batman dan lain sebagainya. Dan mungkin karena kelemahan kita, karena kesalahan kita, karena kita tidak mengamalkan semangat yang diajarkan dan diwarisi oleh para sahabat Nabi, kita telah tersalah langkah, sehingga apabila kita tanya anak-anak kita pada hari ini, bandingkan bagaimana, coba ceritakan bagaimana superhero ni beraksi, mereka akan boleh bercakap panjang lebar. Mungkin setengah jam mereka boleh bercerita. Akan tapi, coba engkau ceritakan bagaimana baginda Nabi SAW, mungkin hanya 1-2 patah kata yang keluar daripada mereka. Dan ini satu indikasi bahwa kita telah melakukan kesilapan dalam mendidik anak-anak kita, dan mudah-mudahan masih ada masa untuk kita memperbaiki dan meluruskan perkara ini.
Ada seorang ulama tuan-tuan bernama Abul Muzaffar As-Sam'ani. As-Sam'ani adalah seorang ulama besar di kalangan al-hadis dan juga ahlul fiqh di kalangan mazhab Syafi'i. Beliau mengatakan, yajibu 'alal aba ta'limu auladihim anna Nabiy sallallahu alaihi wasallam bu'itsa bi Makkah ila kafatis saqalain. Kata Imam Sam'ani, wajib ke atas ibu bapa mengajarkan kepada anak-anak mereka bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam diutus di Mekah, dilahirkan di Mekah dan diutus kepada seluruh manusia dan jin, ila jami'is saqalain. Jadi sejak kecil, kata Imam Sam'ani, wajib bagi tahu kepada mereka siapa baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, apa misi dakwah baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan kena dijelaskan pada mereka bahawa baginda Nabi adalah Rasul Allah yang diutus bukan hanya kepada manusia, juga kepada jin. Wadufina bil Madinah, dan juga baginda Nabi selepas melaksanakan semua kewajipan yang diwajibkan kepada baginda kemudian meninggal dunia dan dimakamkan di Madinah. Wa annahu wajibut ta'ah wal mahabbah, dan wajib juga diberitahu kepada anak-anak bahawa mereka wajib taat dan cinta kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dua perkara ini. Wajib taat dan juga wajib cinta kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita sama-sama tahu tuan-tuan bahawa cinta tu tak boleh dipaksa. Betul tak? Kita tak boleh paksa orang untuk mencintai sesuatu yang dia tak suka. Dan justru apabila dikatakan wajib ke atas mereka mencintai baginda Nabi, maknanya kita kena tanam kecintaan tersebut dengan menceritakan kelebihan-kelebihan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, keindahan akhlak baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, juga pelbagai perkara-perkara yang mengembangkan imajinasi mereka sehingga mereka benar-benar jatuh cinta kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan ini juga tuan-tuan, ini jadi ini yang berlaku di kalangan salafus saleh kita, di kalangan ulama, di kalangan sahabat Nabi dan juga di kalangan tabi'in. Ada lagi tuan-tuan, perkara ini bukan hanya berlaku kepada anak-anak laki-laki saja, bahkan juga berlaku kepada anak-anak perempuan. Tak ada perbezaan dalam perkara ini. Anak laki dengan anak perempuan sama. Tak ada perbezaan. Laki wajib, perempuan tak wajib. Tak, dua-dua wajib dididik dan diberitahu, diceritakan berkenaan dengan baginda Nabi dan diwajibkan mereka untuk taat dan cinta kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Diceritakan tuan-tuan, kita kenal berkenaan dengan Imam Malik ibn Anas radhiyallahu anhu. Imam Malik bin Anas, beliau seorang ulama al-hadis yang sangat besar di Madinah, dan beliau sering menganjurkan pembacaan kitab hadis karangan beliau, yaitu Muwatta. Dan Imam Malik ini tuan-tuan ada beberapa orang anak, dan salah seorangnya adalah budak perempuan, anak perempuan. Dan anak perempuan ini ternyata sangat-sangat cerdas. Beliau menghafal semua hadis yang dimiliki oleh Imam Malik. Bahkan beliau menghafal Muwatta, kitab Muwatta ni yang tebal tu semua dia hafal. Kenapa? Sebab hari-hari selalu mendengar hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam dibacakan di rumahnya. Nah, ini kelebihan bagi seorang anak imam yang sangat alim. Jadi karena terlalu sering orang yang datang ke rumah Imam Malik untuk membaca kitab Muwatta, dan Imam Malik mengajarkan kitab tersebut kepada semua orang yang hadir di rumahnya, anak tersebut ternyata diam-diam mendengar di balik pintu. Mendengar di balik pintu setiap kali hadis dibacakan. Dan perkara ini tidak lain adalah karena didikan Imam Malik dan juga tentu peranan yang dimainkan oleh istri Imam Malik. Walaupun tak disebutkan dalam kisah, tapi perkara ini tak akan berlaku melainkan kalau istri beliau juga sangat pandai, cerdas dan alim. Jadi mengambil kesempatan. Bagaimana orang luar pun datang nak belajar ke ayah engkau, tak akan engkau nak dengar. Betul tak? Tapi ini tak berlaku pada zaman kita. Seringkali orang luar sering lebih menghargai ilmu daripada orang yang ada di dalam rumah kita. Ramai asatizah kita berdakwah keluar sana sini, tapi anak sendiri tak pernah dengar ceramah daripada dia. Dan ini tidak berlaku pada Imam Malik.
Orang ramai datang ke rumah Imam Malik untuk mendengar hadis Nabi, mendengar pembacaan kitab Muwatta, termasuk anaknya mendengar di sebalik pintu dan dari dalam kamar, dalam bilik dia. Dan karena terlalu sering pembacaan kitab Muwatta ini dilakukan berkali-kali, setiap khatam diulang semula, setiap khatam diulang semula, sampai beliau hafal semua kandungan kitab Muwatta. Dikatakan tuan-tuan, budak anak Imam Malik, anak perempuan Imam Malik ni, apabila dibacakan kitab Muwatta, dia akan berada di tepi pintu, dan kalau seorang murid membaca kitab tersebut silap, dia akan ketuk pintu. Sebab pembacaan Muwatta bukan Imam Malik yang bacakan, tapi murid yang baca. Imam Malik hanya menyemak dan mendengarkan. Dan mungkin Imam Malik tak perasan kalau ada murid yang tersilap membaca. Tapi anak perempuan Imam Malik, karena dia hafal, setiap kali seorang murid membaca Muwatta dan tersilap membaca hadis, dia akan ketuk pintu. Dan dari situ Imam Malik akan tahu, oh, ini bacaan silap. Lalu dia menegur kepada murid tersebut. Ini yang berlaku, ini menunjukkan teman-teman bagaimana pembacaan hadis begitu makmur, pembacaan hadis berlaku di rumah Imam Malik dan memberikan manfaat yang sangat besar dalam membudayakan pembacaan hadis di dalam rumah. Dan ini juga mengajarkan kita, marilah kita saya mengajak pada diri saya dan juga kepada tuan-tuan, para sahabat sekalian yang hadir pada kesempatan kali ini, yang sudi mendengar kuliah saya pada hari ini. Mari sama-sama kita jadikan bulan Rabiul Awal ni sebagai permulaan untuk menanam tekad kita menghidupkan sunnah baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam dan membudayakan pembacaan hadis di rumah kita. Ya, kalau tak boleh lah kita baca kitab hadis yang besar-besar macam Sahih Bukhari, Sahih Muslim, mulakan dengan kitab hadis yang kecil-kecil macam Arba'in Nawawi, 40 hadis Arba'in Nawawi. Dan saya telah menerjemahkan buku Arba'in Nawawi, dan kuliah saya berkenaan dengan Arba'in Nawawi boleh tuan-tuan dapatkan di YouTube, boleh didengar siri yang pertama hingga siri yang terakhir. Saya telah mensyarahkan buku ini khatam, semua boleh didapatkan secara online. Begitu juga 40 hadis Fardu Ain yang saya terjemahkan daripada kitab Arba'in At-Tusiyah, yaitu 40 hadis yang dihimpun oleh Imam Muhammad bin Aslam At-Tusi berkenaan dengan tajuk-tajuk dan topik-topik yang wajib diketahui oleh seorang mukmin. Itu sebabnya saya terjemahkan sebagai 40 hadis Fardu Ain, dan buku itu pun telah dicetak, telah saya terjemahkan, dan syarah saya berkenaan buku itu boleh tuan-tuan dapatkan di YouTube. Begitu juga saya telah menerjemahkan 40 hadis Qudsi karangan Mulla Ali Al-Qari, dan sekali lagi tuan-tuan boleh dapatkan dan dengarkan syarah saya berkenaan dengan kitab tersebut di YouTube. Nah, apa yang kita boleh buat adalah, kalau kita tak perlu menjadi seorang pakar hadis untuk mensyarahkan hadis. Kita tak perlu menjadi seorang PhD holder dalam hadis untuk mengajarkan hadis. Tak, kita bukan nak mengajar kepada orang luar. Kita bukan nak mengajar kepada masyarakat. Saya ingin membudayakan hadis di rumah saya sendiri. Dan tak perlu PhD untuk melakukan perkara tersebut, tak perlu menjadi pakar untuk melakukan perkara tersebut. Cukup tuan-tuan baca buku tersebut dan juga dengarkan syarah para ulama berkenaan dengan hadis-hadis berkenaan, dan kita ingin menjadikan rumah kita rumah yang menjadikan hadis adalah bagian daripada rumah tangga kita. Mudah-mudahan keberkatan baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam akan menyinari diri kita dan keluarga kita, dijauhkan kita daripada segala perkara-perkara yang dapat menyusahkan diri kita, menghalang keberkatan dalam rizki kita dan dalam keluarga kita. Mudah-mudahan niat kita disampaikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Saya rasa cukup masa saya pada saat ini, telah berbincang dalam 40 menit lebih, dan semoga bermanfaat. Kita berjumpa semula pada minggu hadapan insyaallah. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.